Oke, sini ada bawang besar, bawang putih, kulit kayu manis, bawang belaga. Oke, bunga lawang. Oke, sekarang first sekali kita masukkan dulu ni. Oke. Kita tumis dia sampai dia garing. Apabila bawang dah wangi dah naik bau dah, okey. Kita masukkan ni bahan-bahan yang dah di blender. Dalam ni ada lengkuas, serai, halia, bawang merah dan bawang putih. Okey, let's go. Okey, apabila dah masak dah ni dia punya bawang tadi yang kita masak ni, kita masukkan cabai kering yang dah di blender. Okey. Okey, dan kita habis. Okey, dan kita tunggu cili cabai kering ni sampai pecah minyak lah, sampai masak lah. Okey. Okey, apabila dah pecah minyak dah, okey, kita masukkan tomato puree lah. Okey, masukkan saja, jangan takut. Okey. Okey. Masuk kita tambahkan air sikit. Okey. Kita masukkan air sikit ya. Okey, kita masukkan sos tomato pula. Masuk je. Okey. Kita masuk sos tomato ni. Di tengah saya ni ada daun pudina. Okey, kita masukkan daun pudina sikit. Bagi naik itu bau dah. Okey. Okey, lepas tu pula kita masukkan apple. Apple merah yang di blender. Nama pun ayam masak merah apple. Okey, kita masukkan apple. Okey, sambil-sambil masuk apple tu, kita boleh masukkan ni. Okey, gula kabung. Kalau tak ada gula kabung pun, gula merah pun boleh. Jalan masuk. Okey, kita masukkan daun pandan pula. Okey. Okey, masuk daun pandan. Lepas tu kita masukkan ayam. Ayam. Okey. Okey, ini ayam yang dah digoreng separuh masak. Tak payah garing-garing. Okey. Kita masukkan. Okey. Okey. Sekarang kita masukkan susu cair ya. Susu cair ni tak ada sukar salah. Kita pun secukup rasa je lah. Untuk bagi lemak sikit ayam dia. Okey. Okey, ni apple yang kita dah potong dadu. Okey, kita masukkan apple. Okey. Kita masuk, kita kacau-kacau sikit. Dalam 15 minit. Okey. Dalam 15 minit kita boleh tutup api lah. Sebab apple ni mentah pun boleh makan. Okey. Okey, nanti bila dah masak, dah siap, bolehlah tabur kismis, gajus, daun bawang, daun sup yang dah dipotong. Okey. Tomato. Okey, itulah daripada saya. Selamat mencuba lah. Okey, sekian terima kasih. Assalamualaikum.